sekarang kita tengah pusing-pusing kampung Lorneh. Kenapa nama dia kampung Lorneh? So nak tahu? Jom ikut saya. Kampung Lorneh ni sebenarnya berasal daripada dua perkataan lah. Memang kalau orang di Sembilan ni dia panggil sungai ataupun Kuala ni dia panggil Kolong. Kuala Kolong. Dan juga pokok sempurna. Kita nak pusing-pusing kampung lagi. Okey. Jom kita tengok apa lagi ada kat kampung ni. Sekarang kita nak pergi tempat mengemping pagi tu. Kita mengemping? Okey, saya tak pernah try lagi mengemping. Okey, balik-balik. Okey, jom kita pergi mengemping. Alat tadi disebut sebagai lesung. Boleh saya tahu macam mana nak guna tekong? Okey, ni dia punya master dia lah. Ni tekong ni. Ini tekong ni. Tiga orang ya? Tiga orang. Dua sebelah sini lah. Satu sebelah kanan, satu sebelah kiri. Baru dia imbang. Jadi itulah proses untuk mengemping padi. Jadi nanti kejap lagi saya akan round satu kampung ni. Nak tahu apa lagi aktiviti menarik bila korang kena pergi dekat kampung Lorneh. Lagi satu macam aktiviti menoreh getah. Kau selalu jumpa pokok getah. Tapi tak pernah pun try nak menoreh getah kan? Boleh. Memang itu dah termasuk dalam salah satu kita punya aktiviti. Itulah sedikit sebanyak yang Puan Hajar boleh kongsi dengan Aisyah tadi. Kalau korang berminat untuk tahu lebih lanjut lagi and korang nak explore kampung Lorneh, bolehlah datang ke kampung Lorneh. Banyak sangat aktiviti yang korang boleh buat kat sini.